A. Apple. B. Butterfly. C. Cat. D. Duck. E. Egg. F. Fish. G. Giraffe. H. Hen. I. Ice cream. J. Jug. K. Kangaroo. L. Lion. M. Mango. N. Nest. O. Orange. P. Pineapple. Q. Quail. R. Rose. S. Sun. T. Tiger. U. Umbrella. B. Vase. W. Watch. X. Xmas tree. Y. Yak. J. Zebra.